Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda ambil pendekatan realistik dalam pemilihan manifestonya kali ini yang dikenali sebagai Kertas Hitam Muda 2 bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN bulan depan. Kredibiliti, kecekapan dan kemahiran pegawai-pegawai polis harus diperkasa bagi memastikan kualiti pencegahan dan pemberantasan jenayah berada pada tahap tertinggi, kata Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein. Rundingan pengambilalihan saham syarikat penerbangan Maswin Sdn Bhd antara Kerajaan Sarawak dengan Khazanah Nasional Bhd berjalan lancar dan dijangka mencapai keputusan tidak lama lagi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.